Orang melempur daripada dekat kuih ni. Jemput ke apa? Ucok udang ke apa? Ucok udang. Okey, boleh makan? Okey. Yang batang ni nak makan laksa pula ni. Nak makan laksa pagi ni? Apa dia? Laksa boleh pagi ni? Laksa apa? Laksa kedah. Makan yang balun. Makan, balun. Pulun. Hei. Hei, Chang. Cakap yang tu pasal apa kak? Cakap tak tahu apa lagi. Oh, dia hari ni padi pulun lah. Padi balun hari ni. Pulun, kedah pulun. Pulun kedah. Boleh padi, tu. Tu ada apa dia? Boleh makan. Makan nak makan pergi habis. Dia kena makan pergi habis satu ni. Ni satu. Satu ni apa orang panggil? Satu piring ni lah kena makan lagi habis. Boleh? Dari padi makan lagi habis lah. Dia enggak ada nama apa? Nama ada benak apa? Ahmad Fadil. Ahmad Fadil. Itu Ahmad Fadil. Ahmad Fadil. Ini Ahmadi. Anu.